Okay, ni diva kita. Diva. Oh, mami see with daddy. Okay, Suri. Okay. Are you ready, Suri? Yeah, I'm ready. Are you sure? Kakak. Okay. Let's go. Okay, kita nak bawa anak-anak pergi mana sayang? Mangrove. Mangrove tu apa maksudnya? Bukan pergi makan roti canai, tak? Ah, dia pergi tengok, look, dia pergi tengok. Oh, ramai orang. Ya, yeah, kita ni Anami bawa kita. So Mangrove by Anami. So simple. This for geng-geng daripada all daripada international. Depa mai. Okay. Saya mana? Mana kita punya? Mana kita punya? Anami, kita punya mana? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita punya private. Okay, by Anami. Hi bro, how are you today? Selamat Raya. Yes, Alhamdulillah. Anami, okay Anami. Ni ada toket dia ni Anami ni. Lari. Tak larat ke lah. Kata dah kurus. Minum boba fit. Teruk sangat muka tu Pak Azad. Are you okay, Daddy? You still okay? Ya, yeah, kami di Sungai Gabai. Okay, Alhamdulillah. Dah sampai to all. Masya Allah, weather kat sini sangat-sangat best. Subhanallah, lamanya tak datang. Lepas rindu. Cantiknya, subhanallah. Saya suka kat atas ni. Sangat cozy, sangat tenang. Okay. And then air telaga dia, Masya Allah. Saya cakap lah kan, korang pun tahu. Okay, Alhamdulillah kita dah selesai bermandi-manda di atas. Alhamdulillah, tadi masa naik tu rasa macam nak hujan, tapi Alhamdulillah tak hujan, cuaca sangat baik. And Masya Allah, memang best lah dia punya feeling tu, mandi dekat Telaga Tujuh ni luar biasa, subhanallah. Kan, siapa pernah mandi tu tahulah macam mana. Air dia dikatakan boleh jadi penawar, insyaAllah. Kenapa tu? Kejap ya, tengok apa dia buat. Siapa terkendon? Kau kenapa Pak Zat? Gambar yang penting, mak dia datang. Boleh tak nak ambil gambar dengan anak? Bukan dengan mak pak dia ya. Sekian. Thank you. Wah, kakak. Diorang tak nak ambil dengan. Boleh, boleh. Sayang, where you going? We going to water slide. Water slide. Let's go. Where's daddy and kakak? Your kakak-kakak. Bagi.
Okay, kita bawa anak-anak ke splash out Langkawi. Hi. Are you excited? Yes. Yes. Oh, come, let's go. Okay, let's go. Hi, mana kau ni? Mana kau ya? Clear kan dia, something lah. Something ya. So excited. We're going to go on all the big rides. Yes. Oh, ni paling excited ni. Hi. Dia orang ada gelang ah tu. Pakai. Gelang. What is gelang? Dia orang gelang. Thank you. Good morning. Good morning. I also like your boots. Thank you. I'm gonna be so small. They're taller than me. Thank you. Where's my husband? Okay. Is it keep coming? Yes, later. Okay, that's good. I didn't see them.